Pada episod yang lalu kita perhatikan bagaimana mempelajari makna ayat dalam bahasa Arab dapat meningkatkan kefahaman dengan mendapat maksud yang lebih tepat. Pada episod kali ini kita akan kaitkan ayat al-Quran dengan ilmu alam sekitar atau ilmu sains. Ingin diingatkan bahawa al-Quran bukanlah buku sains tetapi terdapat ayat-ayat yang ada kaitan dengan alam kehidupan dan alam semesta al-Quran sendiri mengajak manusia untuk memerhatikan alam sekeliling seperti langit dan bumi, tumbuh-tumbuhan dan binatang serta kejadian manusia itu sendiri. Ini kerana dengan memerhatikan kejadian-kejadian ini terdapat banyak tanda-tanda kebesaran Allah dan ini dapat memantapkan iman seseorang. Ini diterangkan dalam ayat 164 dari surah Al-Baqarah. Sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pada pertukaran malam dan siang dan pada kapal-kapal yang berlayar di laut dengan membawa benda-benda yang bermanfaat kepada manusia Demikian juga pada air hujan yang Allah turunkan dari langit lalu Allah hidupkan dengannya tumbuh-tumbuhan di bumi sesudah matinya serta ia biakkan padanya dari berbagai-bagai jenis binatang demikian juga pada peredaran angin dan awan yang tunduk kepada kuasa Allah terapung-apung di antara langit dengan bumi sesungguhnya pada semuanya itu ada tanda-tanda yang membuktikan keesaan Allah kekuasaannya kebijaksanaannya dan keluasan rahmatnya bagi kaum yang mahu menggunakan akal fikiran. Al-Baqarah 2.164 Maka dengan mentadabur Al-Quran dan mengaitkannya dengan kejadian alam semesta atau ilmu sains, ia dapat meningkatkan kefahaman serta keinsafan tentang kebesaran Allah. Mari tadabur ayat berikut. Dan tidakkah orang-orang kafir itu memikirkan dan mempercayai bahawa sesungguhnya langit dan bumi itu pada asal mulanya bercantum sebagai benda yang satu, lalu kami pisahkan antara keduanya? Al-Anbiya 21.30 Ayat di atas sebenarnya terkait dengan ilmu kosmologi. Para saintis hari ini mengiktiraf tentang kejadian Big Bang yang mana alam semesta ini bermula dari suatu titik permulaan sekitar 13 atau 14 bilion tahun yang lalu dan kemudian berkembang dengan sangat pantas sehingga membentuk alam semesta pada hari ini. Hal ini selari dengan ayat dari surah Al-Anbiya yang kita tadabur tadi. Sila kaji teori Big Bang ini untuk mengetahui lebih lanjut yang terdapat dalam internet secara mudah. Bagaimana Nabi Muhammad seorang yang hidup 1400 tahun yang lalu yang tinggal di padang pasir dapat memberitahu tentang hal Big Bang ini sedangkan kajian sains mengenai perkara ini hanya diketahui sekitar 100 tahun yang lalu tidak lain dan tidak bukan Al-Quran datang dari pencipta alam ini iaitu dari Allah dan ia juga bukti bahawa Al-Quran bukanlah rekaan Nabi Muhammad seperti yang dituduh oleh musuh-musuh Islam Mari tadabbur ayat berikut pula Kemudian kami jadikan pati itu setitis air benih pada penetapan yang kukuh, kemudian kami ciptakan air benih itu menjadi sebuku darah beku, lalu kami ciptakan darah beku itu menjadi seketul daging, kemudian kami ciptakan daging itu menjadi beberapa tulang. Kemudian kami balut tulang-tulang itu dengan daging. Setelah sempurna kejadian itu kami bentuk dia menjadi makhluk yang lain sifat keadaannya maka nyatalah kelebihan dan ketinggian Allah sebaik-baik pencipta Al-Mu'minun 23.13 sampai 14 ayat di atas menjelaskan proses kejadian manusia ketika berada dalam perut ibu sebelum dilahirkan. Bagaimana seorang Nabi yang buta huruf dan bukanlah dia dibesarkan menadapat pendidikan sains dapat menyatakan proses pembentukan bayi di dalam perut ibu dengan begitu tepat. Uh, beberapa ayat tadi adalah contoh uh, bagaimana manusia boleh mendapat manfaat tadabur yang lebih mendalam dengan memerhati dan mengaitkannya dengan alam sekitar dan ilmu sains. Sebenarnya bukan dengan ilmu alam sekitar ataupun sains sahaja, malah dengan cabang-cabang ilmu yang lain seperti ilmu sejarah. Ada pendapat yang tidak menggalakkan Al-Quran dikaitkan dengan ilmu sains kerana ilmu sains berkembang dan teori-teori sains boleh berubah, sedangkan Al-Quran tidak berubah. Umat Islam tidak perlu risau kerana kedua-duanya iaitu al-Quran dan ilmu sains datang dari Allah, maka tidak akan ada percanggahan. Sekiranya ada, maka ia adalah cabaran kepada umat Islam untuk meningkatkan ilmu sains agar ia selari dengan al-Quran.